Salam sejahtera, nama saya Halsen Justin, nomor pendaftaran metrik P104773. Pada hari ini saya akan membincangkan mengenai satu topik yang sangat menarik, yaitu paradigma kajian. Paradigma kajian merupakan satu set kepercayaan, di mana ianya berbentuk model, perspektif, dan juga rangka konsep yang digunakan oleh pengkaji mengenai isu yang berlaku di sekeliling mereka, di mana ini memerlukan pendekatan tentang bagaimana isu tersebut boleh diselidiki. Seterusnya, sudah pasti paradigma kajian ini akan dapat membantu pengkaji ataupun penyelidik untuk memilih apakah kaedah kajian yang bersesuaian. Pada hari ini kita akan melihat beberapa perbedaan paradigma kajian, yaitu terdapat 4 paradigma kajian yang saya akan terangkan sebentar lagi, yaitu yang pertama positivism, interpretism ataupun dikenali sebagai constructivism, pragmatism, dan juga yang terakhir adalah teori kritikal. Oke, di dalam penerangan ini saya akan menerangkan dari segi aspek peranan dan juga dari segi aspek istilah falsafah kajian, yaitu dari segi aspek ontologi, epistemologi, dan juga metodologi. Sebelum saya melanjutkan, saya ingin menerangkan apakah itu ontologi. Ontologi adalah merupakan apa yang wujud. Nah, seterusnya kita akan melihat yang lebih lanjut dari segi aspek ontologi, dari segi paradigma kajian, dan seterusnya. Seterusnya dari segi aspek epistemologi, ianya berbicara mengenai hubungan antara ilmu dan pengetahuan. Dan yang terakhir kita akan melihat dari segi aspek metodologi, yaitu ianya berbicara tentang bagaimana penerokaan dan juga pembinaan ilmu pengetahuan itu terjadi. Kita akan lihat yang pertama, yaitu paradigma kajian positivism. Peranan paradigma kajian ini ia adalah berperanan untuk penemuan ataupun peraturan yang tersembunyi di dalam suatu kajian, di dalam suatu isu yang terjadi dan yang berlaku. Dari segi aspek ontologi, ianya berbicara tentang bahwa pembelajaran itu dipercayai terdapat proses yang harus dirungkai. Dan dari segi aspek epistemologi, di mana kajian ini bergantung penuh kepada alat yang sah dan dipercayai bagi merungkai apa yang terjadi di dalam sesuatu kajian tersebut. Dan yang terakhir, dari segi aspek metodologi, di mana ianya akan disampaikan secara kuantitatif, di mana perangkaan, penomboran, ini semua akan memberikan angka yang melambangkan penemuan tersebut. Seterusnya kita akan melihat kepada interpretism ataupun dikenali sebagai constructivism, di mana ianya adalah merupakan kita ingin memahami suatu perspektif secara mendalam. Oke, dari segi aspek ontologi, ianya berbicara bahwa realiti dicipta oleh individu di dalam kumpulan tersebut. Dan di mana pengkaji dari segi aspek epistemologi, mereka akan coba meneroka maksud di sebalik kejadian yang berlaku. Dan yang terakhir, dari segi aspek metodologi, ianya akan disampaikan secara kualitatif, yaitu merupakan menggunakan perkataan, frasa, dan juga penerangan selanjutnya. Selanjutnya kita akan melihat dari segi aspek pragmatism, paradigma kajian yang seterusnya, di mana ianya merupakan intervensi ataupun interaksi dalam dan kesan dalam berbagai konteks. Dari segi aspek ontologi, ianya berbicara bahwa kebenaran adalah sangat penting. Dan dari segi aspek epistemologi, pragmatism adalah merupakan satu kaedah yang terbaik, adalah kaedah yang boleh menyelesaikan masalah. Dan yang terakhir, dari segi aspek metodologi, paradigma kajian pragmatism ini menggunakan kaedah campuran, dan berdasarkan reka bentuk kajian dan seterusnya mereka akan melakukan kajian tindakan. Dan yang terakhir, paradigma kajian yang terakhir adalah berbicara tentang teori kritikal. Teori kritikal ini adalah merupakan pengkaji akan menyiasat dan mendedahkan hubungan di dalam kajian tersebut. Dan di mana dari segi aspek ontologi, ianya berpusat kepada kepercayaan bahwa terdapat satu isu yang harus dirungkaikan di dalam kajian. Dan di mana dari segi aspek epistemologi, pengkaji akan coba mendapatkan dan merungkaikan isu tersebut
Dan lewat daripada isu tersebut, pengkaji akan dapat membantu memperkasakan apa yang terjadi di dalam kajian tersebut. Dan pada akhirnya dari segi aspek metodologi, pengkaji akan dapat membina ideologi dan juga akan membuat tindakan awam lewat daripada penemuan sebenarnya tadi. Seterusnya kita akan melihat kepada perbezaan bentuk data dari segi dua paradigma kajian. Paradigma kajian yang saya akan terangkan perbedaan bentuk data ini adalah paradigma kajian positivism dan juga interpretism ataupun constructivism, di mana saya akan terangkan bahwa ada 5 ciri. Yang pertama dari segi kaidah, ciri-ciri, objektif, peranan, dan analisis data. Oke, kita lihat dari segi aspek kaidah. Positivism menggunakan kaidah secara kuantitatif, di mana ciri-ciri positivism ini ianya boleh diukur dan boleh diperhatikan. Manakala secara objektif, kita boleh membuktikan hipotesis yang dibina untuk tujuan generalisasi secara umum, di mana lewat daripada kajian tersebut kita akan dapat membuat satu dapatan umum. Dan peranan positivism juga adalah berbicara tentang penyelidikan ini dilakukan secara saintifik dan sistematik. Dan akhirnya analisis data, pada akhirnya paradigma kajian positivism, semua dapatan kita boleh generalisasikan. Kemudian kita akan lihat kepada interpretism ataupun constructivism. Kaidah yang digunakan adalah secara kualitatif. Ciri-ciri ianya menggunakan analisis mendalam tentang sesuatu isu. Dan seterusnya, objektif adalah untuk kita dapat memahami tentang sikap dan perangai manusia. Dan seterusnya, peranan paradigma kajian adalah kita akan dapat merasai pengalaman bersama responden. Dan pada analisis data, dapatan yang kita gunakan tidak boleh digeneralisasikan. Maksudnya pendapatan ini tidak boleh dibuat secara umum. Seterusnya, bagi perbedaan kaidah kutipan data, kita akan melihat kepada paradigma kajian positivism dan interpretism. Oke, dari segi aspek bentuk data, tujuan dan juga rumusan yang telah didapati daripada Pisam dan Mansfield 2009. Oke, dari segi bentuk data bagi positivism, ini berbentuk nomor dan fakta-fakta yang tepat, di mana ini berbentuk kuantitatif dan tujuannya adalah untuk mengenal pasti faktor yang menyumbang kepada perubahan sikap. Oke, bagi interpretism, kita akan bentuk data yang disampaikan adalah secara kualitatif, di mana ianya berbentuk pengalaman yang mendalam. Dan seterusnya, pengkaji akan dapat memahami lebih dalam bagaimana individu dapat memberikan makna secara impak kepada sekeliling mereka. Oke, melalui rumusan daripada Pisam dan Mansfield 2009, bagi positivism, ianya berfokus kepada generalisasi secara umum. Yang kedua, pengkaji berada di luar lingkungan. Dan seterusnya, ia mencapai objektif yang tunggal. Kemudian, di dalam positivism, ianya memerlukan penerangan akhir, yaitu berkisar tentang bagaimana. Mari kita lihat pula bagaimana interpretism, di mana ianya berfokus kepada hal yang spesifik, dan pengkaji terlibat secara langsung di dalam kajian, dan objektif adalah sangat banyak. Dan pada akhirnya, kita akan dapat menerangkan apakah. Sebentar tadi, bagaimana, dan bagi interpretism, kita mau melihat apakah. Oke, seterusnya kita akan melihat apakah perbezaan pendekatan secara induktif dan deduktif bagi positivism dan juga interpretism ini. Mari kita lihat ada dari segi pendekatan, peranan, dan juga yang terakhir adalah mereka kaidah. Oke, kita lihat dahulu pada paradigma kajian positivism. Pendekatan kajian yang digunakan adalah deduktif, di mana ataupun dikenal sebagai top down, di mana ianya menurun. Ianya bermula daripada teori dan seterusnya kepada pengesahan teori tersebut. Di mana peranan model ini adalah ianya adalah model kajian yang ideal untuk mencapai kebenaran. Kaidah yang digunakan adalah melalui pemerhatian, pengukuran, dan analisis data yang tepat.
Selanjutnya kita lihat kepada introvertism, di mana pendekatan yang digunakan adalah secara induktif ataupun bottom up, di mana ianya adalah menaik dan bermula dari pemerhatian. Oke, model kajian ini mampu memberikan satu pemahaman yang mendalam tentang faktor kepada suatu kajian. Dan kaidah yang digunakan adalah melalui temu bual dan pemerhatian bagi mendapatkan data. Oke, demikian perbincangan mengenai paradigma kajian. Semoga diharapkan perbincangan yang telah dibawakan sebentar tadi mampu dan dapat memberikan manfaat kepada kita bersama. Sekian dan terima kasih.